Sebarang tindakan diambil, Kementerian Komunikasi dan Multimedia turut memutuskan untuk bertemu pihak berkaitan bagi memperoleh maklum balas berhubung 46.2 juta data pengguna telefon mudah alih tempatan dibeli dengan harga serendah RM32,000. Malah Kementerian juga bertindak telus dan tidak mengamalkan sikap berpihak dalam menjalankan siasatan terhadap aduan kebocoran maklumat data peribadi pengguna. Setiap masa sebenarnya kita menekankan kepada pihak telco supaya memeriksa setiap transaksi sistem bagi memastikan tiada pengodaman ataupun kebocoran maklumat berlaku. Sebenarnya ini tertakluk di bawah syarat lesen kepada setiap telco di bawah consumer code. Jawapan yang diberikan juga merujuk pertanyaan Ahli Parlimen Tanah Merah, Datuk Seri Ikmal Hisham Abdul Aziz, serta susulan kenyataan Syarikat Pembekal Perkhidmatan Keselamatan Cyber Serantau Kuan Malaysia dalam sebuah akhbar tempatan semalam. Pendedahan Kuan Malaysia turut menyatakan data peribadi pengguna boleh digunakan penggodam untuk menjalankan serangan kejuruteraan sosial seperti menipu pengguna dengan membocorkan maklumat kewangan dan kata laluan. Juga membuat klon telefon dengan identiti pengguna disalin ke telefon lain. Urus niaga secara tanpa nama antara penjual dan pembeli bagi mendapatkan 46.2 juta data pengguna dijalankan menggunakan mata wang digital Bitcoin. Syarikat tersebut minggu lalu juga menyatakan sampel senarai yang mengandungi data pengguna telefon mudah alih negara ini daripada syarikat-syarikat telekomunikasi sejak 2014 telah mula dijual. Ketirisan melibatkan nombor telefon pasca bayar dan prabayar, maklumat pelanggan, alamat serta maklumat kad SIM termasuk nombor unik identiti antarabangsa peralatan e-mail dan identiti pelanggan telefon bimbit antarabangsa IMSI. Namun masih tidak jelas sama ada tebusan dituntut dari syarikat telekomunikasi atau pihak lain.